Dalam tempoh cuma sejam, 335 kg sampah dikutip menerusi program Bersihkan Pantai. Program ini hasil inisiatif Persatuan Pelayaran Malaysia MSA di persekitaran pantai dan kawasan Pusat Latihan Pelayaran Kebangsaan Langkawi. Lebih 300 atlet pelayaran terbabit dengan program itu yang membersihkan kawasan perairan pantai dari dicemari plastik dan sisa buangan. Ketua Pegawai Operasi MSA Mazlan Othman memaklumkan program itu bertujuan memelihara kawasan persekitaran pantai sempena kejohanan The 17 KFC, Lembaga Pembangunan Langkawi Lada International Regatta Perdana 2020. Inisiatif Sustainable Program ini merupakan juga satu program yang diberi sanction oleh World Sailing dan juga Asian Sailing Federation. Ini satu program yang amat dipandang oleh masyarakat dunia pada ketika ini. Menurut Mazlan, program sama turut diadakan di Port Dickson baru-baru ini yang merekodkan sejumlah 360 kg sampah dikutip dalam tempoh sejam. Pernah jumpa tak? Tapi kadang jumpa kita orang kutip, kutip buat naik buang. Jadi tak ganggu lah sampah? Sampah ni ada ganggu juga dalam sailing ni, ada ganggu juga. Tadi botol pasti puting okok dengan kutip kotak okok. Yang tu boleh banyak. Dapat jumpa lah. Kejohanan The 17 KFC Lada International Regatta Perdana 2020 bermula semalam hingga Ahad ini membabitkan penyertaan seramai 258 pelayar dari 7 buah negara dengan 9 kategori dipertandingkan.